duduk di 11. 11 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah, kita mengucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya sama-sama dapat menunaikan kewajiban yang telah difardukan kepada kita, dan terusnya sama-sama dapat berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan bermanfaat untuk dunia kita dan bermanfaat untuk akhirat kita. Jadi minggu lepas kita telah bincang sedikit tentang cara menyelamatkan diri dari tipu daya syaitan. Ya, kita tahu bahawa syaitan pernah putus asa untuk menyesatkan manusia itu. Kita hari-hari, setiap masa dan setiap ketika terdedah kepada godaan-godaan, terdedah kepada tipu daya, hasutan-hasutan daripada syaitan. Ya. Dan syaitan tu nyanyi ada cuti, ada holiday. Ya. Jangan kita fikir, oh syaitan hari tu hari kebangsaan taknya orang. Tidak. Hari tu hari perayaan taknya orang. Ataupun hari Minggu syaitan pun cuti juga. Nisi ada. Ya, syaitan nisi ada cutinya setiap masa, setiap ketika, sentiasa berusaha untuk menyesatkan kita, sentiasa berusaha menghalangi kita dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya dua aja yang lakukan oleh iblis, ya. Antara yang dilakukan oleh iblis, nak iblis lakukan kepada kita ialah yang pertama, ya, kita sesat dari jalan yang benar, ya. Sehingga hidup kita tu dalam keadaan kufur, sehingga hidup kita tu dalam keadaan durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, iblis nak menghalangi kita daripada beribadat kepada Allah, ya. Okay, kita alhamdulillah beriman, tapi dia akan halangi kita untuk beribadat. Dia halangi kita untuk nak mendapat pahala sebanyak mungkin, meraih sebanyak mungkin ganjaran daripada Allah. Ya, nak dapatkan poin-poin kebaikan, ya, untuk bekalan akhirat, nya akan halangi kita. Ya, nya akan berusaha. Kadang-kadang dia nyuruh kita malah maksiat, tapi dihalangi untuk melakukan ibadat. Kita rasa malas nak baca Quran, kita rasa malas nak pergi solat berjamaah, kita rasa ada aja alasan untuk kita tidak membuatkan kebaikan. Dia halangi kita dari nak bersedekah, ya. Ditimbulkan dalam diri kita perasaan ketakut fakir. Kita pun nak perlu duit. Contohnya kini tu dah bulan Rejab, ya. Bulan depan dah Syaban, dah bulan puasa raya. Kita dah mulai mikir dah untuk belanja raya. Ya. Nak malah baju Melayu lagi, rumah dan sebagainya. Lalas nak bersedekah berkira. Sebab nak reserve untuk raya ya tadi. Ya. Jadi dia halangi kita. Dan cara dia menghalangi tidak semestinya dengan jalan yang tidak baik, tapi difikirkan juga dengan pemikiran yang baik. Sehingga kita memberi alasan kenapa kita tidak buat, oh baik. Ya. Dihalangi kita pergi masjid tu salat berjamaah. Ya. Kadang-kadang bukan dengan alasan yang tidak baik, tetapi alasan-alasan yang kelihatan agama juga. Contohnya, tak pergi masjid, kelak kita jumpa geng masjid.
kita bercerita, kemudian mengumpat. Nganu orang tu. Pakai apa? Bagus tak semain di rumah. Kan? Dalam palak kita pun dah benar juga. Di rumah ni ada kelakar orang. Kan? Jadi, seolah-olah apa yang kita, kenapa kita tidak buat, tidak pergi solat berjamaah, kelihatan baik. Ya? Padahal, iblis menghalangi kita untuk beribadat. Ya? Begitu juga dihalangi kita untuk rasa malas dengan ibadat-ibadat yang lain. Bersedekah, silaturahim. Kita ziarah orang sakit. Besar pahala orang ziarah orang sakit. Tapi dihalanginya kita. Rasa malas, Anton nak pergi, kan? Kelak lah. Tiba-tiba dengar orangnya dah meninggal. Kan? Ya? Menghubungi silaturahim. Ya? Kita time cuti ada kelapangan ziarah kaum keluarga kita di kampung. Ya? Dihalangi kita supaya kita tidak mendapat pahala ya tadi. Ini yang dilakukan oleh iblis. Dan seterusnya ialah menjerbakkan kita dalam kemaksiatan. Sehingga kita merasa indah, merasa seronok dengan kemaksiatan ya tadi. Ini yang saya dilakukan oleh iblis setiap hari kepada kita tu. Jadi minggu lepas kita dah bincang sikit cara-cara untuk kita menghadapi tipu daya syaitan tu. Ya. Jadi di antaranya lagi ialah, ya, sebagaimana disebutkan minggu lepas, kita mengamalkan doa harian. Bila kita nak baca Quran, kita start dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya. Kita nak keluar rumah, ya. Kita nak keluar dari rumah, ya. Kita membaca doa-doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza kharaja ar-rajulu min baitihi faqala bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wa la quwwata illa billah." Qala yuqalu hina idzin hudita wa kufita wa wuqita. Fatatanahha lahu syayatin. Fayaqulu lahu syaitanun akhar kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Maksudnya apabila seorang lelaki, bila seseorang keluar dari rumahnya, maka dia berkata, Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wa la quwata illa billah. Saya yakin kita semua hafal tu. Kan? Cuma walaupun kelihatan mudah, pendek, kadang-kadang nak ngamalnya berat. Ya. Yang kedua, tenaga doanya pendek gila, tangsi yakin aja. Ya, orang kita tu kadang-kadang, ya, doa-doa yang diajar oleh Nabi tu kita sik ngambil berat. Tapi kadang-kadang doa nak pelik-pelik, ya, lagi-lagi mun diajar cara berbisit dengan kita. Ya, suka kita, kan? Saya sih berapa ingat, tapi saya ingat dulu ada orang murid saya doa penindin. Kan? Macam ni saya pun ingat. Tapi katanya Jibril di depanku, Mikail di kananku, semua nama malaikat. Tapi sikit je sih disebutnya. Saya nanyanya ni Israel. Kan? Malaikat lain tadi semua ada, tapi Israel saya ada. Kan? Senyum jadinya. Ni depankah Israel kan, nyambut nyawa. Ya, mereka nyambut nyawa sih maunya. Ya, kadang masyarakat kita kan. Dan kan Nabi mengajar kita, siapa yang keluar rumah, apabila seseorang keluar dari rumah, dia baca Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Maksudnya dengan nama Allah aku bertawakal ke atas Allah. Tidak ada daya dan upaya. Dan tidak ada kekuatan melainkan dengan kekuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ia berkata, lalu dikatakan pada masa itu engkau telah dipimpin, engkau telah dicukupi dan engkau telah dipelihara oleh Allah. Lalu syaitan pun keluar menjauhkan diri darinya. Dan syaitan yang lain berkata kepada syaitan yang keluar itu, apa yang engkau boleh buat terhadap seorang yang telah dipimpin dan dipelihara oleh Allah. Ya. Karena kita tu, setiap kita tu ada syaitan. Ya.
Semua kita tu ada syaitan, setiap orang di kalangan kita tu. Sama ada syaitan dia memiliki kekuatan untuk menyesatkan kita, menguasai kita, atau syaitannya si dapat. Jadi bergantung kepada kita pun. Kalau kita punya kekuatan dalam hubungan dengan Allah, syaitan kita lemah. Tapi kalau kita lupa kepada Allah, makan si baca bismillah, syaitan kita pun makan. Nyaman makan kita, nyamanlah juga makannya. Berkhasiat makanan kita, berkhasiatlah juga makannya. Tentulah syaitan kita makin gemuk, makin sihat, makin kuat, bertenaga, kan? Ya, ialahnya susah, kita susah nak bangun sembahyang subuh. Sebab syaitan gemuk. Duduknya atas kita, timpaknya kita berat nak angkat. Ya. Sebab syaitan tu bila kita makan, dia makan juga. Sebab itu Rasulullah menyuruh kita apa? Baca bismillah. Kan? Ya. Baca bismillah. Bila kita makan, syaitan siapa makan dengan kita. Kita pakai pakaian. Syaitan akan memakai pakaian yang kita pakai juga. Jadi, supaya syaitan kita isi pakai pakaian, kita baca bismillah. Mudahnya numpang juga. Upah mahal baju dibeli kita. Kena tu kita nak beli baju Melayu, mula baju Melayu mahal. Tiba-tiba syaitan senang je numpang free makai kan. Jadi kita maunya makai sama, pakai baca doa, baca bismillah sekurang-kurangnya. Jadi katanya, syaitan yang ada pada seseorang tadi, bila dia baca tadi, dia mengamalkan setiap kali keluar rumah, Bismillahirrahmanirrahim, wala hawla wala quwata illa billah, maka syaitannya keluar daripadanya, menjauhkan diri daripada orangnya tadi. Dan syaitan yang lain berkata kepada syaitannya, macam ni, apa yang boleh engkau buat terhadap orang yang telah dipimpin dan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kerja kita kini tu ialah macam ni, kita nak beramal dan istiqamah dalam beramal. Automatik bila keluar je dari rumah nak berjalan, Bismillahirrahmanirrahim, wala hawla wala quwata illa billah. Kemudian lagi, ya, sujud kepada Allah. Kita sujud sahwi, ya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahadakum idza qama yusalli ja'ahu syaitan falabisa alaihi hatta la yadri kam shalla. Fa idza wajada dzalika ahadukum falyasjud sajdataini wa huwa jalis." Sesungguhnya seseorang dari kamu apabila dia berdiri hendak mengerjakan salat, datanglah syaitan, lalu ia membuat keraguan dan kesamaran, sehingga seseorang itu tidak mengetahui beberapa rakaat ia telah mengerjakan salatnya. Oleh itu apabila seseorang dari kamu mendapati demikian, maka hendaklah dia sujud, 2 sujud, sedangkan dia berada dalam keadaan duduk. Itu maksudnya sujud sahwi. Jangan kita fikir dalam kita semayang, ada syaitan mengganggu kita. Ada. Syaitan yang ada dekat kita tadi. Ya. Waktu orang azan, dia lari. Habis orang azan, dia datang lagi. Ya. Orang iqamat, dia lari. Ya. Bila habis iqamat, dia datang. Bila dia datang, dia letakkan belalai dalam lalai dekat hati kita tu. Sehingga dalam semayang ya kita ingat macam-macam. Ya. Makin panjang baca imam, makin banyak nak diingat. Ya. Sempat mikir hari itu nak panggilan rumah ni. Ya, hari itu ada 4 buah orang nyeru. Kan? Rumah haji tu, rumah orang tu siapa? Pasti ada antara 3-4 orang tu siapa paling rapat, siapa yang setiap kali kita nyuruh panggilan rumah kita. Semua dapat dipikir ya. Kan? Ya? Dapat malah decision dalam semayang nak pergi rumah ni. Ya? Syaitan datang. Kan? Ya. Ya, tadi makin panjang imam, makin panjanglah khayalan kita. Ya. Bukanlah salah imam baca sih, kita yang faham pada baca oleh imam. Kan? Ya. Okey. Kemudian iblis mendatangkan keraguan kepada kita. Dah berapa rakaat tu? Ya.
Kadang-kadang kita ngikut imam pun, kita sih tahu dah berapa rakaat imam tu sembahyang. Ya. Nya datang, tapi oleh kerana kita ngikut imam, okeylah tahulah rakaatnya kan, ikutlah berapa rakaat imam. Kan? Jadi benda tu berlaku dalam hidup kita. Siapa yang datang? Syaitan. Jadi Nabi mengajar kita, kalau kita ragu-ragu dengan rakaat, contohnya kita sembahyang maghrib. Ya, sembahyang maghrib, 2 ke 3. Atau sembahyang isyak, atau sembahyang zuhur. 3 ke 4. Kita situ lagi dah. Itu dah rakaat yang keberapa? Apa kaedahnya? Nabi kata, kalau kita ragu 2, 3 atau 3, 4, ambil yang paling kurang. Katalah kita solat maghrib, 2 ke 3, ambil 2. Lepas ya, tambah lagi serakaat. Kecuali kita yakin ada 3. Baru, ya, tadi, kita pun teringat, tadi baru kata ayat awal. Kan? Sebab ya dalam fiqah kita ada belajar bab sujud sahwi. Kan? Jadi apabila seseorang datang ragu-ragu dalam salatnya tadi tentang rakaatnya semayang, bilanya kurang salatnya nak ragu 2 dan 3, 2, 3, makanya ambil 2 tambah lagi serakaat. Kemudian sebelum dia memberi salam habis dia baca tahiyat, ya. Nya sujud 2 kali atau sujud dipanggil sujud sahwi. Ya, cara untuk menghadapi syaitan. Jadi sujud salah satu, bila sujud sahwi merupakan salah satu jalan kita mengecewakan syaitan. Nya berjaya menggoda kita tadi. Dah happy dahnya. Ya, dah suk dahnya. Kan? Tapi dengan sujud sahwi tadi, syaitan rasa kecewa. Tahu juga tu teori macam ni nak ngalah aku lagi katanya kan. Ya. Sebab dalam sujud sahwi kita mengakui kepada Allah. Ya. Subhanalladzi la yanamu wala yasfu, kan? Ya. Kita kata maha suci Allah yang si tidur dan si lupa. Yang mau nak tertidur, yang mau nak lupa kita tu. Kan? Semayang tarawih kadang-kadang tertidur dalam semayang. Kan? Ya. Yang semayang duduk tak kersi ya, hati-hati ya. Kan? Naman takbir nyandar lagi. Kan? Orang tahu apa rakaat semayangnya tiba-tiba dah habis, orang ngeraknya, oi dah habis orang semayang. Dah habis kah? Tidur. Saya langgar berapa kali. Ya, berapa kali. Kes macam tu, nya doktor kasih ujung sekali, nya tidur sampai habis orang semayang. Nyaman kan? Ya, tadi makan kenyang gila kali lapar, kena lagi aircon masjid pun sedap. Kan? Tidur. Ya. Nya habis 20, sampai 20 nya habis nunggu ya. Ya. Tapi tanya berapa rakaat enggak sih tahu. Nya dah lepas dia dah mi'raj dah. Ya. Okey. Jadi sujud sahwi merupakan salah satu cara untuk kita counter balik dengan syaitan tadi. Ya. Jadi kita ragu-ragu. Baik kita dalam sembahyang, bapak imam contohnya kan. Kalau imam kadang-kadang pandai lupa rakaat tahiyat awal. Ya. Lupa tu perkara biasa. Sekali-sekala lah. Tapi mudah hari-hari tiap waktunya lupa siapa lah. Kan. Allah lupa rakaat je ya masalah lain lah. Ya, lupa tu biasa. Nabi pun pernah lupa dalam salat. Ya, Nabi pun bukan aib bagi seseorang kalau lupa Allah. Pak imam tu dia lupa. Dia normal, dia manusia. Kan? Ya, sekali-sekala lupa ya biasa. Nabi pun pernah salat kurang 1 rakaat. Ya. Kan ada hadis nyebut tentang Nabi satu ketika salat, bila bagi salam, para sahabat si negur. Sebab sahabat kata barangkali ada wahyu turun. Kan? Tapi mun imam kita yang terkurang rakaatnya ada wahyu turun lagi. Kita di belakang tegur lah. Katalah rakaat yang kita main isyak 4 rakaat, rakaat ketiga dah tahiyat akhir. Contoh. Kan? Peringatlah subhanallah. Kan? Okey.
Jadi Nabi SAW bila semayang, dia lupa, lepasnya bagi salam, sahabat tu nanya, ya Rasulullah, apakah bilangan rakaat telah dikurangkan? Ya, daripada 4 ke 3. Ya. Rasulullah kata, sahabat belakang mana? Kita semayang kurang 1 rakaat, ya Rasulullah. Apa yang Nabi buat? Nabi terus bangun, nambah lagi 1 rakaat. Dan sujud sahwi sebelum salam, kan? Jadi ya kaedah, kita mun ditakdirkan kita jadi imam ke atau kita semayang, orang negur kita, syaratnya tegur ya dalam serta-merta, bukan dah duduk minum kopi baru madah, kan? Dah minum kopi, dah habis segelas kopi baru tuan imam, tadi kita semayang enggak 3 rakaat enggak tadi, kan? Oh, imam madah, jom kita boleh tambah 1 rakaat, ada sih boleh dah, sebab kita dah dipisahkan. Tapi kalau kita serta bagi Assalamualaikum, makmum belakang negur, tuan imam kita semayang enggak 3 rakaat enggak? Tanya sebelah betul kah? Kita takut orang madah pun 2 kali mak je lupa, kan? Tanya orang sebelah betul kita kan? Apa yang kita buat? Bangkit terus. Si perlu usali lagi dah. Angkat terus, tambah 1 rakaat. Kemudian sebelum kita salam, sujud sahwi. Ayat kaedah. Kan? Kalau takdir berlaku. Kadang berlaku tu. Kan? Makmum di belakang, sebab kadang-kadang makmum di belakang pun ragu-ragu juga. Aku lupakah imam lupa? Ayat penyakit. Kan? Sebab ada juga kes, pernah juga berlaku. Imam makmum negur, imam si peduli. Dah salam memang dah cukup dah semayang. Lengkap 4 rakaat, kami ingat. Makmum memang dah tanya lagi makmum, seorang madah saya rasa cukup, seorang madah saya rasa Jadi makmum pula khilaf. Mana satu? Itu kadang berlaku. Ya. Jadi kadang-kadang tapi tiba-tiba makmum lain pemuda benar lupa kita solatkan, bangun terus tambah 1 rakaat. Ya, si perlu semayang start dari semula. Kecuali kita dah dok loya berkelakar, beralih tempat, baru start semula. Ya syaratnya. Okey. Begitu juga kalau lupa tahiyat awal. Sebab imam kita kalau lupa tahiyat awal, kalau kita dah berdiri, punggung kita dah angkat, si boleh duduk lagi. Kita duduk balik, batal salat kita. Teruskan. Kan? Ya. Makmum wajib ikut. Apa yang dilakukan? Tahiyat akhir kelak sebelum salam sujud sahwi. Maka syaitan akan kecewa. Okey. Kemudian lagi katanya, begitu juga bila kita baca Quran. Bila kita baca Quran sampai ke sujud sajadah atau dipanggil sujud tilawah, maka disunatkan kita sujud. Ya. Iza qara'a ibnu Adam as-sajdah fasajada i'tazala asy-syaitanu yabki yaqulu ya wailahu umira ibnu Adam bisujudi fasajada falahul jannah wa umirtu bisujudi fa abaitu falian nar. Apabila anak Adam membaca surah As-Sajdah, ya, surah yang ada sujud sajadah. Baik kita baca masa kita duduk-duduk kita baca Quran sampai sujud sajadah, maka dia akan sujud pada ayat sajadah tersebut. Kalau biasanya pagi Jumaat ada surah As-Sajdah. Ini bukan surah saja, ada beberapa surah-surah yang lain. Biasa muntas main tarawih nak imam baca 1 juz malam, ya. Kadang imam ada rakaat yang kedua kelak ada sujud sajadah. Kan? Apabila anak Adam membaca surah As-Sajdah, ini surah yang ada sujud tilawah, maka dia akan sujud pada ayat sajadah. Nescaya syaitan berpaling menangis. Ia berkata, celakanya aku. Anak Adam diperintahkan supaya sujud, lalu mereka sujud baginya. Baginya adalah syurga. Manakala aku pula diperintahkan supaya sujud, tetapi aku enggan, yakni tidak mau sujud, lalu bagiku adalah neraka. Iblis tu, bila nangga kita bila habis baca surah Sajdah contohnya, kita sujud dalam ayat tersebut, maka iblis rasa kecewa. Nangisnya je hati ngenang dirinya pun. Anak Adam diperintah sujud. Tapi aku tu disuruh sujud si mau. Jadi anak Adam karenanya sujud kepada Allah, balasan untuk mereka syurga.
tapi aku tu katanya disuruh sujud enggan si mau kerana sombong, ya, maka untuk aku neraka, ya iblis. Ya, jadi baca surah As-Sajdah. Pertama, tapi kena ingat dalam salat biasa kan, kena lihat juga, takut makmum mesti tahu. Tiba-tiba kita tengah ngapal surah As-Sajdah kan, suruh jadi imam semayang isyak. Kita pun nak ngetes hafalan kita, baca surah As-Sajdah. Cun kita berhenti sampai kepada ayat sujud. Nah, ya. Kita pula bila nak rokok tadi, betul kita nak rokok dekat dia. Kita rokok pula baca panjang. Allahu Akbar. Makmum belakang tak fikir imam sujud. Rupanya imam rokok, berdebub semua sujud. Nah, saya masih ingat zaman saya belajar dulu. Kawan tu asal main isyak bahasa surah As-Sajdah. Dannya pun berhenti pada ayat sajadah yang tadi. Kan? Apa ayatnya tadi? Lupa saya. Ayat surah As-Sajdah ya, 4 ayat sujudnya. Kan? Jadi dannya pula takbir nak turun rokok ya, panjang. Jadi kawan di belakang termasuk saya juga, kita saf belakang kan. Semua berdebub sujud. Dalam sujud tiba-tiba dengar imam sami Allahu liman hamidah. Rupanya imam tak rokok aja. Ya, jangan menimbulkan kekeliruan. Jadi itu biasanya kita sembahyang sunat, sembahyang tarawih, kita baca Quran sendiri kan, ya, baca-baca sambung-sambung sampai ada sujud. Sujud sejadah itu mestikah berwudu? Si, katalah kita baca Quran tak si berwudu. Nasi menjadi syarat untuk berwudu. Kan? Sujud perlukah berdiri? Si, kita duduk habis Al-Quran, letak Quran mushaf kita di tepi, kan? Kita sujud. Ya, sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, kan? Sampai ujung, kan? Sampai habis kita baca. Ya, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya. Jadi syaitan akan kecewa. Kemudian lagi ialah membaca Quran di rumah kita, dalam rumah kita pun. Selalu jadikan satu amalan kita di rumah baca Quran. Sabda Nabi SAW, la taj'alu buyutakum maqabir. Inna syaitana yanfiru minal baiti alladhi taqra'u fihi suratul Baqarah. Jangan kamu jadikan rumahmu sebagai kubur. Ini tidak ada bacaan Quran. Seperti kubur. Kerana kubur adalah rumah orang yang mati yang tidak ada bacaan Quran. Syaitan akan lari dari rumah yang dibacakan surah Al-Baqarah. Jadi rumah kita rasa rumah kita ada ngutik-ngutik sikit. Ya, rajinlah baca surah Al-Baqarah. Kita pun bacalah. Kita rasa si dapat nak baca lambat. Kita ada anak-anak tahfiz. Jemput 2-3 orang, pakcik mau kita baca surah Al-Baqarah. Kan? Habisnya baca, berilah nyupah sikit, baca, makan nyaman sikit. Nah, ya, nyasi minta lah. Pakai mengembirakan anak-anak tu yang dia asrama tu pun tak hanya suka kan. Jadi baca surah Al-Baqarah. Si perlu nak cari bomoh-bomoh. Magar rumah lah. Kan, pagar rumah dah cukup, dah ada elektriknya, ada apanya lagi kan. Ya, cari lagi pagar. Kan, kadang-kadang nyimpan nak pelik-pelik gigi kanan rumah. Si baca surah Al-Baqarah. Memang syaitan akan diam dalam rumah kita. Kan kita dalam belajar akidah dalam bab jin, di antara syaitan tu kadangnya dia mata bumbung rumah kita. Kan? Ya. Bab Rasulullah suruh kita tutupkan makanan bila kita malam hari. Tutupkan. Ya. Menonton tu kita mari tutupkah dalam sep. Ya, kena tu biar pada sep naknya tahu. Ambil makan dalam sep nun sinya tahu. Kan? Kayak dulu kita ada payan air disuruh tutup, ya. Kerana syaitan akan jin-jin yang dia mata rumah tak turun. Yang ngaco benda ya semua. Kan? Ya. Jadi baca surah Al-Baqarah. Kan? Ya, baca surah Al-Baqarah dalam rumah kita. Si perlu kita buat benda yang pelik-pelik. Kalau adanya numpang diam, apa salahnya? Bukannya pun makhluk Allah Ta'ala kan. Soalnya si ngaco kita aja. Kalau kita baca Quran dan nyawa mungkin yang beriman kepada Allah, apa salahnya? Kita terlalu dimomokkan dengan takut-takut. Sedangkan makhluk yang memang wujud di sekitar kita. Nya pun makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang mengganggu kita. Kerana dia tahu kelemahan kita. Ya.
rumah kita lebih banyak nyanyi-nyanyian dia baca Quran, maka yang datang rumah kita syaitan yang suka berhibur. Cuma rumah kita salat, kalau ada jin yang numpang diam, jin-jin yang baik juga kan. Kalau ada orang datang rumah kita nanggak, rumah kita tu naik bulu tengkok saya masuk. Di rumah kita banyak dak semandin lah kan. Bergantung je tepi dinding kan. Padahalnya sebelum tu sekda kita datang je barunya masuk kan. Sebab kadang-kadang orang yang macam tu menjadikan keresahan kepada orang dalam rumah. Anak bini sebelum tu takut relax ke dalam rumah, nak pergi ke tandas tinggal seorang di rumah, tak ada masalah. Tiba-tiba datang jenis orang yang macam dia tadi. Anak kita nak tinggal seorang di rumah pun si berani. Belum tu tak berani. Tapi kat dengar orang kata madah, rumah kita tu banyak dak semandin tu. Bergantung je di tepi dinding rumah kita. Bilituknya banyak. Kan? Kita lagi jadi susah hati. Anak si berani tinggal rumah seorang. Ya? Yang sebenarnya yang kelakar datang tadi adalah syaitan. Sebab menimbulkan keresahan. Ya, jadi kita jangan. Kalau nyemadah banyak, tidak tahu diam rumah kita. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Sudinya diam rumah kami. Ya bukan apa. Bila nyemadah macam ya, tentulah kita nanya. Macam ni cara nak buang? Barunya. Offernya pun servisnya. Ya pun bisnes juga kan. Macam orang menjual air, coba tak lihat air tu. Mesti ditapis macam ni. Setelah ditapis macam ni, kan kita pun lihat. Lalas, kita mau air tak bersih macam tu, inilah produknya. Kan? Biasa, sama juga bisnes. Okey. Kemudian seterusnya lagi ialah dengan mengamalkan bacaan ayat kursi. Baca ayat kursi lepas salat pagi-pagi, bila kita sembahyang subuh, kita baca alhamdulillah apa kan? Ya. Kemudian seterusnya lagi ialah jalan untuk menghadapi tipu daya syaitan, membanyakkan zikrullah. Artinya kita selalu berzikir kepada Allah. Tadi kalau kita dah keluar rumah baca doa-doa, berzikir. Lepas salat kita berzikir. Ya. Kita nak tidur, kita baca doa tidur, kita baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Zikrullah. Jadi dan berpegang teguh dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita lihat hadis Nabi menyebut kan, pertama firman Allah taala, wa may ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Dan siapa yang berpaling dari peringatan Ar-Rahman, selalu lupa dengan Allah yang Maha Pengasih, kami biarkan syaitan menggodanya dan ia menjadi kawan yang rapat baginya. Kalau kita selalu lupa kepada Allah, berzikir kepada Allah, Allah akan biarkan syaitan yang menguasai kita. Jadi di antaranya lagi ialah hadis Nabi SAW yang zikir-zikir yang kita perlu amalkan. Sesiapa yang mengucap setiap hari 100 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalau kita dapat 100 kali sehari, Munsi dapat, ngan dapat je dulu. Kan? Takut semangat hari tu hitung 100 sit kerja lain, dah esok hari dusit pancagi. Sit terkabir. Baca dengan Nabi bagi kita 100, tapi kadang-kadang kita si mampu, tapi dalam setiap hari kita baca. Tapi kalau kita salat berjamaah di masjid, insya-Allah kita baca. Sebab imam biasanya baca. Kan? Adalah untuknya seperti memerdekakan 10 seorang hamba saya. Ditulis untuknya 100 kebajikan. Dihapus daripadanya 100 kejahatan. Dan adalah untuknya terpelihara dari hasutan syaitan pada hari itu hingga ke waktu petang. Dan tidak ada seorang pun yang lebih afdal daripadanya kecuali seorang yang beramal dengan lebih banyak daripada yang demikian itu. Dalam hadis yang lain Nabi mengatakan, maksudnya, sesiapa yang mengucap sebelum dia bersurai dan beralih dua kakinya mengiringi salat maghrib dan subuh, sebelum dia bercakap dengan ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu biyadihil khair, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir, sebanyak 10 kali, nescaya Allah mencatatkan untuknya dengan setiap kali ucapan itu sebanyak 10 kebaikan.
Allah menghapuskan daripadanya 10 kejahatan. Allah mengangkatkan untuknya 10 darjat. Dan adalah zikir itu sebagai penjaga dari perkara yang tidak diingini. Dan ia juga sebagai benteng kepada orang yang mengucapnya dari sebarang gangguan syaitan. Itu semua kita hafal. Kita hafal, cuma macam ni nak beramal ya aja. Ya. Jadi ajalah begitu, mudah-mudahan bermanfaat pada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara kita dan menjaga kita daripada tipu daya syaitan yang setiap masa, setiap ketika berusaha untuk menghasut kita melupai Allah dan durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.